Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita di dalam video kali ini, di mana kalau anda semua masih ingat pada PKP awal, PKP dahulu, saya pernah buat cabaran membina projek IoT, iaitu projek sistem pemantauan suhu, di mana pada video tersebut, pada bahagian pertama, saya dah terangkan berkaitan apakah perkakasan yang kita akan gunakan untuk membina sebuah sistem pemantauan suhu yang paling mudah. Tapi tak semudah yang disangkakan lah. Maksudnya kita tetap kena program, so kita kena ada pengetahuan macam mana kita nak program perkakasan tersebut lah. Tetapi dari segi konsepnya adalah sangat mudah lah berbanding dengan kalau kata kita nak bina sistem pemantauan suhu yang lebih hebat. Tapi yang ni sekiranya kalau kita nak bina sebuah pemantauan suhu yang hanya untuk penggunaan kita secara biasa, so dah boleh kita pakai sistem pemantauan suhu ni. Tapi kalau kata dari segi konsepnya adalah konsep yang sama. Kalau kata anda kata kita nak jadikan sebagai sebuah sistem pemantauan suhu yang lebih kompleks, tetapi secara orang kata dia akan memerlukan beberapa kriteria lebih perlu dipikirkan lah dari segi keselamatan data dan sebagainya. Tetapi untuk sistem pemantauan suhu yang biasa, apa yang akan saya tunjukkan ni adalah sudah memadai. Okey, kita dalam video pertama saya dah tunjukkan antara beberapa perkakasan yang kita gunakan untuk membina sistem pemantauan suhu. So untuk recap pantas, so perkakasan yang paling penting sekali adalah benda yang Cinonet ni lah. So yang benda yang Cinonet ni adalah dipanggil sebagai microcontroller. So microcontroller ini dipanggil sebagai Node MCU, yang mana di dalam video pada bahagian pertama telah saya terangkan di mana anda boleh mendapatinya. So dan juga kita akan pakai sensor suhu lah. Sensor suhu apa yang kita pakaikan, anda boleh rujuk semula dalam bahagian pertama sekiranya anda baru saja menonton video ini. So anda boleh menonton dulu pada bahagian pertama dan baru anda menonton pada bahagian yang kedua ini. Kenapa? Sebab dalam bahagian kedua ini kita nak sambung, iaitu saya nak tunjukkan kepada anda semua apakah perisian yang kita gunakan untuk kita program kita punya microcontroller, dan juga untuk kita memaparkan data yang telah dihantar oleh microcontroller tersebut untuk kita pantau. Dah nama pun kita bina sistem pemantauan suhu, so maksudnya kita mestilah nak pantau data tersebut dan macam mana kita nak memaparkan data tersebut kepada untuk kita lihat dan juga kita boleh tunjukkan kepada orang lain. So yang pertama sekali, kalau kata sekarang ni anda sedang melihat di skrin dalam apa yang anda lihat sekarang adalah di belakang saya, itu adalah salah satu perisian yang paling asas kita gunakan, iaitu Arduino IDE. So apa itu IDE? Iaitu Integrated Development Environment, di mana ia adalah merupakan salah satu perisian yang mampu kita gunakan untuk melakukan tiga perkara lah, iaitu kita program, kita debuging, proses debuging, dan juga kita compile. Maksudnya kalau dulu, mungkin anda semua ada segelintir anda pernah belajar berkaitan dengan programming, di mana kalau dulu prosesnya adalah setiap proses kita kena pakai software yang berbeza lah. So kita kalau kata nak program kena pakai software A, lepas tu untuk compile kita kena ambil program kita pergi ke software compiler. So compiler kena compile pula, baru kita boleh upload ke dalam kita punya sama ada dulu kita belajar programming PIC atau programmer IC. Tapi untuk microcontroller kita boleh pakai IDE, yang mana dia lebih memudahkan lah. So antara IDE yang paling mudah yang didapati di pasaran adalah Arduino IDE, di mana banyak microcontroller yang terdapat di pasaran disokong oleh Arduino IDE, sebab komuniti di dalam Arduino ni adalah besar. So sebab itulah kenapa saya memilih untuk menggunakan Arduino IDE sebagai saya punya main software untuk kita program pada cabaran kali ni lah, iaitu Arduino IDE. So untuk anda mendapatkan bagaimana anda install ke dalam komputer anda boleh pergi ke laman web Arduino, iaitu arduino.cc. Betul, anda boleh klik pada software, betul klik pada bahagian download lah. So andai kata anda tidak mahu menginstall perisian Arduino IDE dalam komputer anda boleh memilih untuk
melakukan programming secara atas talian, iaitu online, iaitu menggunakan Arduino Web Editor lah. Tetapi anda mesti memerlukan akses internet untuk program tersebut, dan andai kata internet anda terputus pada saat ketika anda program, so faham sajalah, so maksudnya program anda akan hilang. So adalah mungkin agak tidak sesuai lah sekiranya anda punya line internet yang tidak berapa stabil. So, tapi kalau anda kalau kata anda adalah stabil, anda boleh pilih lah untuk menggunakan Arduino Web Editor. So kalau kata anda nak install, so kita installernya ada di bawah, iaitu di sini itu download dari Arduino IDE, di mana di sini kita boleh nampak dia ada beberapa jenis installer yang anda boleh pilih, iaitu anda boleh, sama ada anda pengguna Windows, anda boleh pilih. Betul, anda kalau anda guna Mac, kita boleh pilih pada installer Mac lah. Kalau kata Linux, boleh pilih pada installer Linux. Itu adalah yang pertama lah. So ini adalah dia punya gambaran bagaimana Arduino IDE ni apabila nanti kita akan gunakan lah. So nanti saya akan terangkan dalam bahagian ketiga setiap bahagian yang terdapat di dalam Arduino IDE ni. So apa yang perlu kita buat sebelum kita boleh program. So dia ada step-step dia lah. So untuk video kali ni saya cuma nak kita kenal apakah perisian-perisian yang kita nak gunakan dahulu lah. So itu adalah yang pertama lah. So ini adalah Arduino IDE. So selepas saja nanti kita akan program di dalam Arduino IDE. So dan kita akan upload dalam microcontroller kita lah, iaitu Node MCU punya microcontroller, di mana apabila sekiranya program kita betul, so data tersebut akan berjaya dihantar oleh Node MCU ke mana? Ke dalam kita punya pengkalan data. Sebab bila kita ada data, mestilah kita kena ada satu tempat ruang penyimpanan untuk menyimpan data tersebut. So biasanya kalau biasanya orang akan gunakan database lah. Tetapi kalau untuk kita gunakan database yang secara konvensional, anda memerlukan pengetahuan tentang database. So anda perlu belajar pasal database. Tetapi untuk kali ini, untuk memudahkan anda dan juga saya, yang mana saya juga bukan ada data background database pun, tapi disebabkan projek ni saya perlukan satu ruang untuk menyimpan data tersebut. So kita antara software yang telah saya pilih untuk gunakan adalah kita gunakan dikenali sebagai InfluxDB, tetapi yang saya pilih adalah InfluxDB Cloud. Sebab InfluxDB biasa anda memerlukan sebuah server yang untuk data tersebut disimpan. So sebab kita nak bina cuma pada suhu yang ringkas, so kita tidak perlukanlah ada data server, nak set up server. So benda tu agak membebankan. So kita gunakan InfluxDB Cloud. So InfluxDB Cloud ni adalah percuma. So kita boleh register atau boleh register di laman web InfluxDB, di mana kita boleh pergi laman web InfluxDB, iaitu kita tulis so influx, kita pergi ke influx, kita cari influxdata.com. so kita akan pergi ke sini. So kita akan pilih login to InfluxDB Cloud 2.0 lah. So untuk kenapa Influx 2.0? Sebab itu yang paling latest. Itu jawapan yang simple. So bila tuan-tuan nanti register, kalau login, kita kena sign up macam biasalah. Bila sign up, so kita dah boleh utilize InfluxDB Cloud. So kita akan data daripada Node MCU tadi, kita boleh simpan di dalam ni lah. Yang mana kalau kita tengok di bawah ni, retention ni adalah selama 30 hari. Sebab ini adalah free account. So kalau kata kita nak beli, kata nak memerlukan data tu disimpan lebih lama, so kita boleh pilih. So nampak dia ada dia punya nilai pricing dia. Itu adalah sedikit berkaitan dengan InfluxDB Cloud lah. So nampak ini adalah limitation
untuk InfluxDB Cloud, sekiranya anda menggunakan free plan, yang mana maksimum bucket cuma adalah 2, retention duration cuma 720 jam, itu check 2, dashboard hanya boleh kita buat 5, cardinality, reads, writes, maximum task, itu saja. Dan kita itu adalah ini adalah perincian yang kita gunakan untuk memastikan data yang kita ada tadi telah disimpan, dan data ni kita simpan secara internet lah. So jadi kita tak perlukan data server tadi, seperti kita cakap secara konvensional. So selepas kita dah ada data, kita dah hantar data, betul sekarang data pun kita dah berjaya simpan. So macam mana sekarang kita nak tengok data tersebut dalam bentuk visual yang kita semua dapat faham. So antara perincian yang saya gunakan, itu perincian terakhir untuk yang pada video kali ini adalah Grafana. So Grafana ni adalah salah satu perincian atas talian yang yang kita gunakan untuk memaparkan data. So anda boleh pergi ke dalam web Grafana. Anda boleh search Grafana. So anda boleh register sama juga macam InfluxDB tadilah, InfluxDB Cloud, sama juga Grafana juga secara atas talian dan cloud. So kita pilih Grafana Cloud lah. Dan di Grafana ni nanti kita akan buat, kita akan visualkan data kita supaya nanti kita boleh nampak lah apa data kita tu, nilai data yang kita telah perolehi daripada kita punya microcontroller. So itu saja pada kali ini, pada video bahagian kedua ini. Itu adalah antara perincian-perincian yang kita akan gunakan dalam kita punya projek IoT. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada video pada bahagian ketiga. Sekiranya video ni mencecah 100 like dan view. So kalau kata anda inginkan sambungan untuk video ini, anda boleh like video ini, share di YouTube channel saya, anda boleh subscribe, anda boleh komen. Sekiranya anda juga ada idea ataupun anda ingin beri sebarang komen, anda boleh tinggalkan dalam video di bawah video ini. Sekiranya anda ingin follow saya punya media sosial, anda boleh pergi ke IG saya, iaitu Dijangka Tubuh juga, dan juga Facebook saya, Dijangka Tubuh Videos. So anda boleh tinggalkan apa saja, mungkin sebarang idea, pendapat, kritikan di sanalah. So insyaAllah kita berjumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye bye.